Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM sedang mengkaji untuk menjadikan pengasuh taman asuhan kanak-kanak Taska sebagai kerjaya profesional. Menurut Timbalan Menterinya Datin Paduka Chiu Mei Fen, kajian itu akan mengambil kira beberapa faktor termasuk gaji pengasuh. Langkah itu selaras untuk meningkatkan kualiti Taska dan mewujudkan suasana yang kondusif di taman asuhan itu. Bagi meningkatkan kualiti Taska, Kementerian sentiasa memastikan hanya pengasuh yang layak dan bertauliah mengasuh kanak-kanak.